اللهم ارحمنا بالقرآن. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Rakan-rakan daripada AIME, seluruh pimpinan masyarakat, pegawai kerajaan dan rakyat negeri Terengganu secara khususnya, marilah pada bulan Ramadan ini kita menghidupkan satu majlis Tadarus Al-Quran untuk mengikuti jejak Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang sentiasa bertadarus dengan malaikat Jibril, agar program tadarus ini diadakan di seluruh jabatan-jabatan, agensi kerajaan, masjid-masjid, surau-surau dan di mana-mana sahaja yang sesuai untuk kita adakan tadarus. Dan insya-Allah hari ini sebagai pendahuluan, saya akan bertadarus dengan sahabat-sahabat daripada AIME. Moga Allah Taala memberkati kita insya-Allah. Bulan Ramadan, bulan Al-Quran, agar Al-Quran memberi hidayah petunjuk pada kita insya-Allah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Saya Sheikh Dr. Muhammad Kulib Al-Misri Al-Azhari. Saya Wan Fajrul Hisham. Saya Abdul Hadi. Saya Ustaz Abdul Alim. Saya Dr. Hamdan Muhammad. Saya Puan Khadijah binti Ali dari Kampung Gondata. Saya Ustaz Muhammad Ifram bin Abdul Rahman. Alif bin Mahari. Saya Ni Abdul Azim bin Fauzi. Saya Ustaz Ismail Osman. Mengajar seluruh rakyat Terengganu khususnya yang beragama Islam. Jom semua wanita, jom sama-sama tadabbur Al-Quran. Jom sama-sama kita bertadabbur Al-Quran. Tadabbur Al-Quran bersama-sama.